camping itu tenang, ibu jiwa. Kalau diikutkan, agak jarang kami pergi berkemping di tepi pantai. Atas tiga sebab. Angin yang kuat, badan melekit-lekit lepas mandi laut dan suasana yang panas. Pernah sekali kami berkemping di pantai Bagan Lalang sampai terbang kemah kami ditiup angin. Dan atas sebab itu, kami lebih prefer untuk berkemping di tepi sungai. Namun, kali ini kami bertekad untuk berdepan sekali lagi dengan cabaran-cabaran ini. Dan kawasan kemping kali ini terletak di Tanjung Sedili, Johor Darul Ta'zim. Sebuah kawasan perkampungan nelayan dan agak terkenal dengan makanan lautnya. Kalau nak diikutkan buah mulut orang, untuk kategori kemping di tepi pantai, di sini adalah antara yang terbaik. Inilah dia, Tiger Base Camp. Untuk ke sini, kita perlu merentasi laluan estate sepanjang 2.6 km. Dan ianya boleh dilalui dengan kereta biasa. Jalan masuknya agak meragukan pada mula-mulanya. Tapi entah macam mana, hadir pula dua ekor anjing mengiringi kami sehingga ke campsite. Dan rupa-rupanya, anjing-anjing ini memang menjaga kawasan ini dan gemar mengiringi pengunjung ke campsite ini. Tony dan Johnny namanya. Tiger Base Camp atau lebih mesra dipanggil TBC mempunyai dua site, iaitu TBC 1 dan 2, hanya bersebelahan sahaja. Di TBC 2, tandasnya lebih banyak, manakala di TBC 1, bayaran sekepala lebih murah, lebih kurang RM10 seorang berbanding TBC 2, RM20 seorang. Apabila menjengah saja masuk ke campsite ini, memang indah. Campsite dihiasi dengan deretan pepohon pine di sepanjang pantai, membuatkan suasananya agak estetik. Shoot saja gambar-gambar di sini, memang auto cantik orang cakap. Mungkin dek kerana barisan pepohon pine yang teduh ini, suasana campsite terasa begitu nyaman. Nak pasang kemah pun rasa best je sambil ditemani angin bayu laut. Tak berpeluh sangat, memang selesa. Di sini boleh juga sewa equipment camping dan outdoors seperti ATV, kayak dan basikal. Plug point tidak disediakan, tapi waktu malam dia memang terang. Lautnya pula agak landai tetapi ombaknya agak kuat. Dan kami hanya berani untuk mandi di gigi-gigi air sahaja. Baru-baru ini terdapat staf yang bekerja lemas di sini. Maka kena berhati-hati juga. Untuk trip kali ini, kami spend hanya 2 hari 1 malam saja untuk merasai nikmat berkemping di sini.
dan beberapa ahli keluarga akan join sekaki. Disebabkan kami sampai sedikit awal, kemah dipacak siap-siap. Kawasan dia boleh dipilih mengikut citarasa sendiri. Yang bestnya, kereta boleh parking dekat dengan kemah. Tak perlu nak mengangkut barang jauh-jauh. Makan apa tu? Untuk line telefon pula, Celcom masih terdapat 2 bar. Rasanya okey untuk message dan call. Pada sebelah malam, kami bersepakat untuk menyediakan juadah makan malam dengan gaya shell out. Makanan-makanan laut yang digunakan, semuanya kami beli dulu di jeti Tanjung Sedili sebelum tiba di campsite. Maka, kesegaran makanan lautnya memang terjamin. Selamat menjamu selera. Menikmati juadah di bawah sinaran rembulan membuatkan rasa makanan terasa lebih sedap dari kebiasaan. Seusai kami makan malam, budak-budak pula request nak makan marshmallow. Maka kita layankan je lah. Suhu pada waktu malam pun tidaklah panas seperti yang diwar-warkan. Dan untuk melengkapkan malam kami, kami pergi ke tepi pantai untuk menikmati bunyi deruan ombak dan cahaya rembulan di malam hari. Pagi keesokannya, kami sarapan santai-santai saja dengan menikmati roti canai dan sambal sardin. Disebabkan di sini ada waktu check out pada 12 tengah hari, kami packing awal sikit. Okay, macam mana review Tiger Base Camp? Memang best.
selesa, tenang. Dia punya campsite memang strategik lah. Semua patut cuba. Memang one of the best campsite lah. Yes, betul. Okay lah. Memang best. Dalam perjalanan balik, kami lengkapkan trip kami dengan menjamah di restoran yang terkenal di JT Tanjung Sedili. Restoran Celup Tepung 5A. Memang berbaloi lah orang cakap. Kena campur lah. Cara-cara dia. Oh, sini. Gaul. So, dah secah gitu. Kesimpulannya, dengan suasana dan fasiliti di campsite yang disediakan, memang tidak asing lagi Tiger Base Camp ini antara campsite yang best untuk dicuba. Dalam kata lain, kami tidak serik nak camping di tepi pantai lagi. Anak-anak pun cakap memang berbaloi-baloi.